Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini saya nak buat ulasan perlawanan antara Malaysia versus Laos dalam kelayakan Piala Asia. Ini adalah perlawanan pertama Malaysia selepas dihukum oleh FIFA akibat dari isu kemasukan dokumen. ...dan Peter Klamowski juga telah bawa pemain-pemain yang sedia ada... ...tanpa tujuh pemain warisan ataupun naturalisasi kita lah... ...yang dikenakan hukuman tidak boleh terlibat dalam sebarang perlawanan ...ataupun sebarang uh, related activity to football lah dalam masa 12 bulan... ...dan mereka sekarang dalam proses rayuan lah... ...so kita tengok lah dalam beberapa hari lagi mungkin akan ada... ...report-report uh, ataupun update terkini dari FIFA atau FM lah. Baik, untuk perlawanan Malaysia versus Lau ni, walaupun tanpa tujuh orang pemain tadi, kita juga boleh mendapatkan kemenangan. Cumanya sedikit kecewa dari segi gameplay. Dan sebab gameplay yang ditunjukkan dengan formation yang diturunkan oleh Peter Klamowski boleh dikatakan capability ataupun kemampuan player tidak diutiliskan dengan begitu baik dalam formation tersebutlah sebab Malaysia turun dengan 3-5-2 tetapi dengan kualiti players yang Malaysia ada sebenarnya Malaysia lebih sesuai untuk bermain dengan 3-4-3 dan banyak exploit wide area bukannya banyak penetrate ataupun Control center Atau apa Space lah Which is agak-agak Mempunyai masalah Dekat situ Tetapi itu kita akan Bincangkan lah Sebab apa Sebab masalah yang Paling ketara Dalam Dalam pelawanan ni Adalah tentang Broadcasting Punya live Yang mana <laughs> sebablah mesti satu dunia maki lah ya. Ataupun satu Malaysia maki Sebab live dia memang sangat-sangat teruk lah Out of signal Asyik-asyik terpadam Tiba-tiba keluar bakut lah Dan sebagainya Goal Arif Aiman dengan Dion tu Boleh lah tengok juga Ada orang yang record Ada juga scene-scene uh, untuk goal tu Tapi goal Faisal Halim sampai sekarang Saya tak tahu macam mana goal Faisal Halim tu berlaku Yang menyebabkan Malaysia menang 3-0 Tak ada video atau footage Buat masa sekarang eh, Saya menunggulah footage-footage tu. Jadi perkara pertama saya nak komen tentang perlawanan Malaysia versus Laos visual life dia memang teruk barai saya kecewa gila bapa <laughs> pada pelanian semalam okey itu yang pertama lah jadi kita masuk fokus kepada game Okey untuk uh, Malaysia versus Law ni kita puji dululah dalam apa yang cuba dilakukan oleh Peter Klamoski baik Peter Klamoski macam biasa dia bermain dalam sistem Battery dan menggunakan dua striker iaitu kalau kita tahu sebelum ni dia guna Figueredo dengan Holgado tapi Figueredo dengan Holgado dah tak ada so dia guna Arif Aiman dengan Roman Morales lah So The system is quite similar Fee, uh, Tak banyak berubah Dari segi pergerakan Daripada segi Adaption Dari segi Execution Di atas padang Dia masih lagi Menggunakan bateri Which is bateri Kita semalam berubah Kita guna Pure local Hard cycle Ubaidullah Dan juga Uh, Syarul Saad which is mereka masih lagi bermain dalam sistem back three Syarul Saad sebagai central center back Haris Saikal di kanan dan Ubay di kiri lah dan boleh dikatakan ketiga-tiga players bermain dengan agak baik dan bermain dengan satu sistem yang high line ataupun defensive line yang tinggi untuk sentiasa memberi support kepada kita punya kawasan tengah untuk menggerakkan bola cumanya dalam sistem ni kita boleh nampak apa yang berlaku adalah pasukan Malaysia menggunakan tiga midfield which is tiga midfield ni liner Afiq Fazail dan juga Nazmi Faiz untuk game ni bagi saya Noah tak ada isu dari segi nak membantu dalam ball circulation ataupun nak melakukan ball progression untuk bergerak ke hadapan dan sebagainya Afiq Fazail pun tak menjadi permasalahan sebab Afiq Fazail pun banyak support untuk menggerakkan bola cumanya bila bermain dalam sistem back bateri dalam 3-5-2 ni dengan penggunaan 3 midfield kita akan nampak ada ketidakstabilan sikit tu utamanya di bahagian kiri ataupun di yang kanan. Okey, apa yang saya ingin jelaskan dekat sini adalah kita boleh nampak dalam pelawanan semalam, Diongkos banyak diletakkan untuk naik lebih tinggi. That is how wingback back should play lah. Sebab apa? Sebab wing back patut bermain sedemikian uh, untuk menggerakkan bahagian kanan. Tetapi untuk the first half ataupun dalam 60 minutes yang pertama kita boleh nampak Diongkos tak banyak diguna pakai dalam exploitation untuk move forward. Sebab apa? Sebab dia tak banyak buat overlap dan sebagainya di waktu first half. Dan kebanyakannya pergerakan serangan pasukan Malaysia adalah berfokalkan kepada ada Arif Aiman Yang mana Arif Aiman Dia banyak covering more on the, on the half space kanan Dekat area half space kanan Dan dia banyak bergerak Untuk drop deeper Untuk collect the ball Untuk bawa bola ke depan Jadi benda tersebut Kita boleh nampak Arif Aiman yang banyak buat Tetapi benda tersebut Merencatkan sedikit Sebab dia tak ada Supporting play yang banyak Dari kawasan tengah Ataupun even dari Roman Morales Sebab Roman Morales pun Banyak digunakan sebagai Target man Tetapi in term of Menggunakan Ayat Arif Aiman di kawasan half space ataupun lebih neru ke bahagian central dan near to the D-box is very effective sebab Arif Aiman boleh main di kawasan tersebut without a orang kata apa without struggling sebab dia boleh bermain begitu juga cumanya deep down dalam first half Laos bermain dengan mid block yang sangat solid dia bermain dalam 451 5 1 dan mereka bermain dalam situasi man to man marking yang very efektif mereka jaga kalau tengok Arif Aiman dikepung 2-3 player Roman Morales kena tight marking macam mana dan sebagainya tetapi in term of the bagaimana mereka dijaga pun Arif Aiman still boleh buat kerja dah dan dia boleh score the goal dan dalam masa yang sama dia boleh buat creating chances untuk uh, cari Roman Morales tetapi untuk game ni Roman Morales yang diletakkan sebagai target man boleh dikatakan beraksi nak kata bahawa below par in term of quality finishing, yes. Tapi nak kata dari segi percubaan yang dia dapatkan, dia dapat banyak percubaan tapi bola tak memasukkan... masuk. So boleh dikatakan bad finishing lah. kan Tapi overall percubaan yang dia ada banyak tapi quality finishing dia agak kurang. So benda tu agak agak menyakitkan lah. Dan di second half baru kita boleh nampak yang dia ungkus mula untuk eager menyerang. Dia more to advance menyerang. Dia boleh untuk cover the wide area. Tapi mungkin atas kartu padang juga kita boleh nampak bagaimana Malaysia nak main dalam small space ataupun small area dengan shot passing dan sebagainya menjadi permasalahan juga so combination play Arif Aiman dan juga uh, diongkos kita tak boleh nampak sangat dan benda tu menyebabkan Arif Aiman banyak carry the team dan kalau kita lihat di bahagian kiri uh, Kobing Ong agak isolated di kawasan wingback kiri dan mana Kobing Ong bila dapat bola dia tak dapat banyak support uh, even di kawasan half space kiri tak ada orang nak support sebab uh, Kobing Ong dia banyak covering wide area So benda tu yang menjadi permasalahan sedikit Tetapi apabila ada pertukaran Which is bagi saya pertukaran is a very late lah oleh Peter Klamowski Dia bawa masuk Ramadan Saifullah, Stuart Wilkin Dia bawa masuk Faisal Halim dan sebagainya Kita boleh nampak the the way how they play Gameplay tu tiba-tiba jadi intense Jadi intensity yang lebih laju Bagaimana Faisal Halim playing more to direct dan sebagainya So benda tersebut yang kita nak in term of gameplay daripada pasukan Malaysia bila mana masuk seraker-seraker yang lebih eager, lebih bergerak pantas untuk covering the the area untuk uh, attack the space dan sebagainya itu yang kita nak. So, jadi apa yang kita boleh nampak dekat sini dalam fungsi 352 Arif Aiman is a very uh, optional lah kita letak tepi sebab dia boleh function dalam 343 dia nak letak wide area boleh nak letak nero boleh nak letak mid boleh dia boleh bermain di mana-mana saja tetapi in 等。 dalam bahasa yang lebih mudahnya dari segi sepasukan Malaysia sebenarnya ada kualiti player yang more sesuai diguna pakai dengan gameplay yang more to direct kalau lawan dengan Laos boleh score lebih banyak gol sekiranya mereka utilize the capability ataupun kemampuan setiap player yang ada pada pelanas malam sebab apa saya kata begitu sebab player-player yang di bahagian belakang kita letak Syahrul Saad Haris Saqai dengan Ubay mereka bertiga ni boleh main dalam sistem hardline mereka boleh covering the wide area punya area. Mereka boleh drift in into the house space. Mereka boleh join the attack. Kalau kita tengok, hari Saika dengan Syarul saat semalam. Hari Saika ada masuk dalam kotak penalti berapa kali. Siap ada volley lagi eh. eh buat, buat buat lipat lagi Sebab tak good. Syarul saat pun ada masuk dalam kotak penalti join the attack. So, itu menunjukkan yang mereka in term of battery kita. Mereka ada quality of attacking. Boleh jadi extra frontman. Boleh bawa bola ke depan. Boleh support Racing segi attacking so just boleh push untuk menyerang lebih harder lah so that's how you utilize the quality of back three yang ada kemampuan uh, footwork yang bagus boleh carry the ball boleh supply the ball boleh join the attack and so you need to utilize the potential of these players untuk menyerang lebih apabila lawan dengan pasukan yang seperti Lau sebab Lau semalam dia tak main menyerang yang efektif ataupun berbahaya so kalau all out attack pun should be okay mungkin ini perubahan yang bakal dilakukan dalam Uh, pelawanan perlawanan bila lawan datang dekat Bukit Jalil nantilah. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau Malaysia nak main dalam situasi attacking wide area is a very good option. Sebab apa? Sebab Malaysia ada winger yang laju. Kita ada Faisal Halim, kita ada Ramadan Sakurah, kita ada Arif Aiman dan kita juga ada wingback yang attacking minded seperti Kobe Ong dan juga Deong Kus yang sering memberi supporting play dan segi overlap dan mereka semua ni ada kualiti in term of dribbling dalam 1v1 boleh cut in untuk buat percubaan depan dan boleh supply the ball. Dan benda tu juga related to our current striker. Sebab kita ada tiga striker, Paulo Jose, Roman Morales dan juga Jordan Minta. Yang ketiga-tiga striker ni is a good poacher ataupun boleh jadikan sebagai target man yang bagus. So nak hantar bola tinggi ke, nak hantar low cross ke, nak cut back ke dan sebagainya, mereka hanya menunggu dan menyudahkan. So benda tu bagus. So jika mereka utilize the capability of the players Bila menentang pasukan seperti Laos Should be like that lah So score mungkin boleh 3-4 Kalau mereka boleh uh, bermain dengan lebih baik lah Jadi saya mengharapkan yang Peter Klamoski Menukar approach dia Sebab kita lawan dengan team seperti Laos Yang mana tak memberi ancaman Ataupun bahaya kepada team kita Tapi gameplay kita semalam nampak sedikit Hmm, waktu first half nampak down nine second half baru nampak sikit menyerang-nyerang masuk player-player yang lebih more to attacking minded barulah nampak attacking more direct more flexible so benda tu yang kita nak so saya mengharapkan ada perubahan yang boleh untuk kita utilize uh, the, uh, tunjukkan kemampuan pemain-pemain yang sebenar Uh, apabila lawan dengan pasukan seperti Laos kalau lawan dengan tim-tim besar nak make approach yang berbeza tak ada masalah tapi lawan dengan Laos yang semalam pun dah nampak macam mana should be the next game hang all out attack eh, lah And get more goals and dapat banyak goals seberapa sebanyak-banyak goals yang mungkin kan jadi itu je yang saya inginkan and, mungkin letak Ramadan sepuluh kiri ataupun Faisal Halim Arif Aiman kanan Jordan Mintah ataupun Paulo Josoy Stuart Wilkin Afiq ataupun Stuart Wilkin Wali and then more Our uh, attack Kobe Ong uh, agresif Kobe Ong uh, agresif lepas tu ada involvement daripada tiga center back should be okay main direct main laju main cross Goal Nak masuk kot tengah boleh Kot tepi boleh And Itu je lah udah saya saya Assalamualaikum